ignorant. It was like. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Dalam episod 1 ni aku cuma akan tunjuk basic balik benda yang lama aku dah tak buat sebabkan PKP. Kita buat basic donut, basic U-turn yang simple-simple je. Sebab sekarang ni tak ada super angle, tak ada apa, just low XL. Dan Syah nak ucapkan ribuan terima kasih kepada yang dah support Syah. Alhamdulillah, saya dah dapat, dah capai lah 60k subscriber. Okay, kalau hampa tengok kereta merah ni, ni kereta member Syah. Nama dia Yat. Dia pun ada YouTube, hampa boleh support YouTube dia. Nama YouTube dia HD Yat. Jadi mari kita enjoy the show. Enjin yang Syah pakai sekarang ni adalah enjin standard 4K. Cameraman ni dia nak duduk kat tengah. Betul-betul berani. Dengar Grandman kata, buat tak tahu je. Apa berani. Thank you.
Weh, ni tayar mana weh? Tayar aku lah. Ayuh, mana pun ni. Alamak, tayar aku koyak dah deh. Habis dah. Masa ni aku tak perasan pula yang aku punya janggut ni dah pecah. Tapi ni bukan disebabkan oleh drift ataupun berlanggar ke apa. Cuma bersagat lah masa aku nak keluar rumah tu. Rumah aku dia macam, jadi orang kata apa, tebing terpacak. Entahlah, lowet lah katakan. Terpaksa buburkan petai lah. Agak pelik sikit kat situ. Tapi tak apa lah. Okay, dah nak dekat maghrib. Kita sambung keesokan harinya. Jam ni jalan buat. Oh, dia tak buka dia punya tu kan? Pam. Oh, boleh. Tolak aku duduk belah. Ayam tu. Ni ke yang bunyi tu? Masa bunyi sebab ni ya, bunyi kerek-kerek tu. Kena tukar lining ke? Tukar lining. Tukar lah, duduk bala sangat. Bala tekan kan? Tu dah bunyi kerek-kerek tu bunyi apa? Studio kan? Ni sampai tak ada apa? Ya, aku tak puas lah. Kita tak makan. Ini nombor yang jauh pun. Oh, nombor yang jauh pun. Pakai dia pun. Pakai nak dia pun. Saya kecek yang break tadi. Jadi siapa dah ajar nak tarik. Tak apa, tak kira jah lah. Kami betul no. Cerita dia masa aku bawa balik kereta masa lepas drift tu, dia ada bunyi macam ha, macam tu lah bila kita break kan. So aku duduk fikir, eh dah bunyi apa ni. Jadi untuk lebih waspada aku terus pergi bengkel lah, settle tengok kan bunyi apa. Lepas tu kau boleh tukar lah. So dapat dah kesan lining break tu memang betul-betul habis tu lah. Dah macam pisau tajam dia. Pakai yang lama lagi kan, original lagi kan. Original tu. Thank you orang, thank you orang. Cak, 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 cak. Nggak tadi nak undok kan, bunyi. Ini kan tak main. Ini. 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 Ini
Kena apa?